Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Bank Negara Malaysia BNM melancarkan skim insurans dan takaful pelindungan tenang yang menyasarkan golongan berpendapatan rendah. Gubernur Bank Negara Tan Sri Datuk Muhammad Ibrahim berkata, pelan pelindungan yang berkuat kuasa serta mata itu mampu dimiliki, mudah difahami dan mempunyai proses tuntutan yang mudah. Tambahnya pelan perlindungan itu direka untuk memenuhi permintaan segmen isi rumah yang belum mempunyai perlindungan insurans dan takaful. Insurans uh, perlindungan uh, tenang uh, diusahakan untuk membolehkan uh, golongan berpendapatan rendah untuk uh, apa membeli produk insurans dan takaful supaya mereka mendapat perlindungan. Jadi ini salah satu uh, usaha untuk mempercepatkan rangkaian keuangan. Ia juga disasarkan kepada lebih 8 juta rakyat Malaysia yang bekerja serta 700 ribu usahawan mikro yang akan meningkatkan jangkauan perlindungan insurans dan takaful dalam kalangan rakyat negara ini. Pelan Perlindungan Tenang menawarkan 10 produk iaitu 6 insurans hayat, 3 takaful keluarga dan 1 insurans am. Berucap pada pelancaran pelan tersebut di Kuching, Gabenor itu berkata ia akan dipasarkan menerusi pelbagai saluran termasuk telefon bimbit dan internet. Pelan Perlindungan Tenang dilancarkan oleh Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Abang Jaritan Openg bersempena Karnival Kewangan Sarawak di Kuching. Sementara itu, BNM bersetuju untuk meningkatkan kadar muat tambah nilai maksima untuk Sarawak Pay kepada RM3,000. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata ia merupakan peningkatan daripada nilai maksima RM200 yang diperkenalkan pada pelancaran aplikasi Sarawak Pay pada Rabu lepas. As discussed yesterday with Governor, I must say thank you to you because increasing the limit from 200 ringgit to 3000 ringgit. Jelasnya ini akan membolehkan pengguna Sarawak Pay mempelbagaikan pembayaran urusan termasuk para pengusaha pertanian sehingga rm ringgit. Datuk Patinggi Abang Johari mendedahkan demikian pada pelancaran Karnival Kewangan Sarawak, Anjuran BNM dan Industri Perbankan di Kuching. Serawak Pay merupakan usaha kerajaan negeri bagi melengkapkan agenda ekonomi digital dan memudahkan rakyat mengurus segala pembayaran kewangan hanya dengan menggunakan telefon pintar. Ianya adalah penyelesaian bagi urusan pembayaran menerusi teknologi digital seperti e-wallet, kad kredit dan internet banking. Menyentuh berkenaan karnival tersebut, Ketua Menteri memuji usaha BNM atas penganjuran karnival tiga hari bermula semalam yang menyediakan perkhidmatan dan nasihat kewangan, pameran, taklimat dan pelbagai aktiviti pendidikan bersifat hiburan untuk mendidik masyarakat tentang pengurusan kewangan. Sistem maklumat rujukan kredit pusat atau sikris bakal diakses secara dalam talian tidak lama lagi. Pengarah Jabatan Link dan Pejabat Wilayah Bank Negara Malaysia BNM Datin Arlina Arif berkata BNM berharap perkara tersebut akan menjadi kenyataan dalam masa terdekat untuk boleh diakses secara dalam talian bagi memudahkan orang ramai menyimak laporan kredit mereka. well uh, hopefully soon i can i can tell you when exactly but we are working on it Bercakap dalam sidang media bersempena Karnival Kawangan Sarawak di Kuching, Datin Arlina menambah, pada masa ini si Kris boleh dimuat turun dengan mengunjungi cawangan BNM atau menerusi email bnmteliling bnm.gov.my. Katanya si Chris bukan senarai hitam, sebaliknya ia adalah laporan kredit bagi membantu masyarakat mengurus kredit dengan bantuan dan nasihat pegawai BNM. Datin Arlina turut mendedahkan, si Chris kini juga memasukkan laporan perbadanan tabung pendidikan tinggi nasional PTPTN selain baki kad kredit, hutang, pinjaman sewa beli. Dewan Perniagaan dan Perindustrian Dayak DCCI melancarkan laman sesawang Dayak Homestays in Sarawak bertujuan untuk mempromosikan industri inap desa khususnya yang dikendalikan oleh komuniti Dayak di negeri ini. Majlis pelancaran disempurnakan oleh Timbalan Ketua Menteri Datuk Ahmad Douglas Uga Embas di Dewan Persatuan Kebangsaan Dayak Bidayuh Kuching. Datuk Ahmad Douglas dalam ucapan memberitahu berikutan perkembangan e-dagang dalam arena global, pelancaran laman sesawang itu bukan sahaja amat bertepatan dengan agenda kerajaan negeri berteraskan ekonomi digital, malah akan meluaskan lagi pasaran inap desa di Sarawak ke peringkat antarabangsa. Tambahnya berbanding dengan kaedah konvensional, perniagaan tempatan melalui pemasaran secara digital akan dapat akses kepada pasaran global sekaligus peluang untuk mengembangkan lagi perniagaan mereka. Namun laman sesawang seperti ini memerlukan strategi pemasaran yang efektif dan berterusan bukan sahaja dalam memuat naik koleksi informasi produk dan perkhidmatan, video serta gambar malah memberi fokus terhadap menarik minat pelanggan. Dalam pada itu, DCCI perlu mempunyai objektif yang realistik dan jelas agar laman sesawang itu dapat mencapai matlamatnya untuk membangunkan usahawan Dayak dalam era ekonomi digital. Laman sesawang Dayak Homestays in Sarawak itu merupakan hasil kerjasama antara DCCI dan unit pemandu agenda Bumi Putra di bawah Jabatan Perdana Menteri dan melibatkan 22 operator inap desa dari seluruh negeri. Turut hadir Menteri Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi, Datuk Sri Michael Mayin Jawong, Penasihat Penyelidikan Sains Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Afid Jabu Numpang dan Presiden DCCI, Datuk Joseph Salang Gandum. Kerjasama erat antara 8 Institut Pendidikan Guru IPG Zon Sarawak dan Sabah amat diperlukan untuk memudahkan tingkah laku dan pelaksanaan kerja yang berkesan pada setiap peringkat perkhidmatan. Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Sarawak, Gumbang Pura berkata, ke arah itu, satu program Bengkel Budaya Kerja Cemerlang dan Pesta Sukan Antara Kaki Tangan Sokongan Institut, Saksi, diadakan sebagai asas kepada peningkatan dan kualiti produktiviti organisasi. Fokus kita bukan mendapat hadiah, fokus kita ialah untuk mengetahui di antara satu dengan yang lain. Walaupun kita sama daripada IPG tetapi kita berselerak satunya di utara Borneo dan satu lagi ialah di selatan Borneo, di tengah-tengah. Jadi kita terpaksa itulah. Jadi harap-harap pada masa akan datang, uh, perjumpaan seperti ini masih lagi lah berkekalan dan sebagainya untuk meningkatkan lagi kita punya kerjasama di antara 8 IPG ini bercakap pada Bengkel Budaya Kerja Cemerlang 2017 di IPG Kampus Sarawak, Miri, katanya bengkel yang diadakan secara besar-besaran itu secara tidak langsung menjadi landasan untuk kaki tangan IPG Zon Sabah Sarawak mengukuhkan interaksi serta saling bertukar idea. Ia sekaligus mewujudkan semangat perpaduan dalam kalangan semua kaki tangan terlibat, khususnya menerusi konsep sukan dan rekreasi bagi mengeratkan lagi silaturahim antara mereka. Turut diadakan karnival jualan satu bonyo, disertai 46 buah gerai yang memberi peluang kepada usahawan tempatan untuk menjual pelbagai produk mereka. Bengkel yang diadakan selama empat hari hingga ahad ini disertai seramai 400 kaki tangan terdiri daripada pensyarah dan kaki tangan sokongan di lapan buah IPG Sabah dan Sarawak. Seorang kelindan lori maut dalam satu kemalangan yang melibatkan dua buah lori di kilometer 43 Jalan Selangau Tata Bintulu semalam. Komander Operasi Pegawai Bomba Kanan 2, Balai Bomba dan Penyelamat Tatau Joseph Abalon memberitahu mangsa Andrew Mahpang Juni, 19 tahun yang turut putus kaki kiri, disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Pihak bomba melaporkan kejadian itu dipercayai berlaku apabila pemandu lori membawa besi dari arah Selangau ke Bintulu gagal mengelak sebuah lori yang mengalami masalah tayar yang diletakkan di tepi jalan. Joseph memberitahu demikian kepada pemberita di Bintulu. Sementara itu, pemandu kedua-dua lori mengalami kecederaan ringan. Operasi menyelamat melibatkan sebuah jentera dengan kekuatan enam anggota bergegas ke lokasi kejadian selepas menerima panggilan kecemasan pada pukul 4.59 pagi. Kemahiran serta keupayaan pegawai dan anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM mengendalikan senjata api amat penting dalam seher memantapkan pasukan terutama di kawasan persempadanan negara. Pegawai Memerintah Batalion Ke-8 Regimen Sempadan RS-8, Kem Sungai Raid Miri, Lieutenant Kolonel Syamsul Bahari Cek Soh berkata, pencapaian anggota turut dinilai menerusi latihan yang berterusan bagi memastikan setiap anggota mendapat sekurang-kurangnya kelas 2 dalam menembak individu. Kelapikasi ini perlu dilaksanakan setiap tahun bagi kita melihat apa ni pencapaian anggota lah. yang terbaiknya adalah kategori dia jago lah. So dan kalau yang mana yang ni memandangkan anggota saya ni semua adalah anggota baru daripada pusat latihan yang ni. So saya pendagi tanggungjawab pasukan untuk melatih dia orang ni untuk mendapat setidak-tidaknya kelas 2 dalam menembak individu. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika pertandingan menembak jatuh piring jemputan di lapang sasar pasukan gerakan AM PGA Lambir di Miri. Katanya latihan menembak tahunan RS8 telah diadakan selama lima hari bermula 20 November lalu disusuli dengan pertandingan menembak yang disertai lima agensi iaitu ATM, Batalion 12 PGA, Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela, Jabatan Kastam Diraja Malaysia dan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ. Jelas beliau pertandingan yang diadakan menjadi platform untuk pasukan RS8 berinteraksi dengan agensi penguatkuasaan lain di Miri bagi membina hubungan kerjasama yang lebih mantap. Pada pertandingan itu, pasukan Batalion 12 PGA muncul Johan sekaligus membawa pulang piala pusingan, medal dan hamper manakala tempat kedua dan ketiga masing-masing disandang oleh Rela dan ATM. Baiklah, seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 10 pagi, Menteri Kerja Raya Datuk Sri Fadila Yusof menyempurnakan kejohanan petong bergut terbuka N6 Tupung Piala Datuk Sri Fadila Yusof di SMK Matang Hilir Kucing. Manakala pada pukul 11 pagi, Menteri Muda Belia dan Sukan Datuk Snowden Lawan menyempurnakan launching of TET Kenyalang 2017 di Pusat Convention Borneo Kucing. Sementara itu pada pukul 11 pagi Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Profesor Dr. Sim Kuihan menyempurnakan Majlis Penghargaan Penderma Darah 2017 bersempena Hari Penderma Darah Sedunia peringkat bahagian Kuching. Dan akhir sekali pada pukul 12 tengah hari Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Oping akan menghadiri majlis makan tengah hari bersama Timbalan Perdana Menteri Singapura Tarman Syamugaratnam di Kuching. Baiklah demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Peri bersama Aisyah. Silakan.